Sebab itu saya happy. Orang nak ambil, silakan. Sebab kalau jadi apa-apa, bukan aku yang masuk lock up lepas ini. Ha, jadi, kalau tengok, eh, saya mengikuti dan menjejaki tahap sokongan pengundi dan segala jenis. Sebab bagi saya, soal parti ini soal parti. Bisnes kita ialah menang pilihan raya. Yang penting ialah pengundi di luar sana. Jadi, apa perasaan pengundi sekarang? Tengok, eh. Memang betul sejak daripada satu tahun yang lepas daripada kalau tengok tu daripada Ogos eh, 2024 memang ada peningkatan sokongan kepada Pakatan Harapan di kalangan pengundi Melayu. Pengundi Melayu tu kalau disokong tu banyaknya disokong kita lah. Jadi dia representatif kalau dia sebut dia sokong PH tu dia slash sokong PKR lah. Tapi cuba tengok kenaikan tu. Dia tak naik banyak tau. Daripada satu bulan ke satu bulan. Dia naik satu peratus. Dia naik dua peratus. Bagi mereka yang tahu statistik, satu dua peratus ni dalam margin of error. Jadi, kalau saya baca sebagai orang yang yang perlu menggubal strategi, saya sebenarnya agak bimbang. Kerana lepas dua tahun setengah pun, kita berdikit-dikit dengan undi Melayu. Memang betul, undi parti lain, eh, parti lain itu maknanya PN campur dengan BN. Itu yang ke atas hijau tu. Memang betul juga, undi PN dan BN itu dia turun. Tapi cuba tengok, undi yang tak pasti yang menjadi pengundi atas pagar semakin naik mencanak. Yang ini yang boleh swing ke mana-mana. Peraturan lah. Orang kata petua. petua. Saya pengarah pilihan raya. Saya juga lama menguruskan pilihan raya untuk parti. Petua masuk pilihan raya untuk PKR mudah. Paling kurang kena 35% undi Melayu sekurang-kurangnya. Baru kita boleh mengekalkan antara 30 ke 40 kerusi kita di seluruh Malaysia. Kita tak sampai kat situ lagi. Bulan ini baru 27 peratus. Sebab itu saya kata, kenapa perlu pemilihan kali ini digoncang sedemikian rupa? Kenapa kita nak kena tunjukkan Sampai anggota dan juga pimpinan yang baru menang ini di bahagian cabang Jepun. Berlumba-lumba menunjukkan ada gerakan besar untuk membuang orang-orang lama dalam parti ini. Tak ada keperluan. Kami orang lama tak nak beritahu lah. Sebab saya bukan bimbang sangat soal jawatan semua ni. Saya bimbang yang itu. Kerana orang yang memahatikan sekarang, tiap-tiap malam ini bila kita mula menjelajah ini, paling kurang 10,000 orang menonton. Yang menonton ini bukan semua anggota PKR. Kebanyakannya pengundi atas pagar yang penyokong setia kita. Bila dia tengok benda ini berlaku, yang itu tu yang atas pagar tu kita faham fahamlah lah dia nak pergi ke mana. Dan kita tak ada banyak masa. Kita hanya ada dalam dua tahun. Kalau Setiap bulan itu dia mendaftar ataupun dia naik satu peratus, satu peratus saja. Sedara-sedari, saya bimbang menjelang kita masuk pilihan raya umum yang akan datang dalam tempoh dua tahun, kita tak cecah 35%. Kalau kita tak cecah 35%, buatlah macam mana pun, peluk damaikan akar umbi macam mana pun, tak menang kita dalam pilihan raya nanti. Perkara ini sebab itu saya kata tidak ada keperluan untuk kita nak berhirup pikuk sampai jadi macam sekarang. Dalam keadaan kerajaan parti beri tumpuan sedikit demi sedikit, tiba-tiba kita terpaksa berdepan dengan perkara ini. Sekarang nasi dah jadi bubur. Tak boleh buat apa lah. Terpulang kepada pimpinan baru nanti macam mana dia nak menyelesaikan masalah ini. Kalau saya tak ada, saya happy ya, tak ada masalah. Sebab benda ini yang membimbangkan saya tiap-tiap bulan. Sekarang ini saya boleh luah cerita kat semua. Ah Ini masalah, aku pas kat korang. Sila kamu baiki masalah ini dalam keadaan kita masih lagi jauh lagi untuk kita dapatkan undi Melayu minima untuk kita ada peluang kembali berkuasa dalam PRU yang akan datang. Ini cerita pengundi Melayu. Cerita pengundi Cina India macam mana? Selama